penjajahan barat di negara-negara Asia Tenggara seperti Indonesia, Vietnam, Filipina, Burma dan Siam telah membawa perubahan besar dalam sistem pendidikan dengan pengenalan sekolah aliran, -aliran barat oleh kuasa seperti Britain, Perancis, Spanyol dan Amerika Syarikat. Berdasarkan ideologi seperti White Man Burden dan Mission Civilisatrice, mereka mendakwa mahu mentamadunkan penduduk tempatan Namun pendidikan ini telah membuka minda rakyat, melahirkan golongan intelektual yang akhirnya mencetuskan kebangkitan nasionalisme pada akhir abad ke-19 dan kemuncaknya pada abad ke-20. Sistem pendidikan di Indonesia telah dipengaruhi oleh sistem pendidikan di barat pada abad ke-19. Hal ini dapat dilihat di Indonesia yang terbahagi kepada tiga sistem pendidikan yaitu pendidikan untuk golongan bawahan, pendidikan untuk golongan atasan yang telah diseragamkan oleh Belanda dan pendidikan untuk golongan bangsa Belanda, bangsa Eropah dan bangsa Timur. Pelaksanaan sistem ini jelas menunjukkan perbezaan yang ketara antara rakyat biasa dan juga pegawai yang dianggap lebih tinggi dan lebih mulia pada tahun 1850, Belanda telah mendirikan sebuah sekolah kelas 1 yang diperuntukkan kepada anak-anak dari lingkungan pegawai. Sekolah tersebut ditempatkan di sebuah residen. Pendidikan yang diajar di sekolah tersebut adalah seperti membaca, menulis dan menghitung. Pada akhir abad ke-19, Belanda telah menubuhkan sebuah sekolah kelas 2 yang tempoh pengajarnya adalah selama 4 tahun dan telah ditempatkan di kota kabupaten. Pendidikan sekolah tersebut adalah memfokus kepada pembacaan, penulisan dan pengajaran mengenai bahasa daerah, Belanda telah memberikan tumpuan yang lebih luas kepada pendidikan dan pengajaran di Indonesia. Manakala di Burma pula, pada era prakolonial, pendidikan di Burma telah didominasi oleh institusi atau komuniti Buddha yang berperanan sebagai pusat untuk pembelajaran nilai moral dan kemahiran asas. Sistem pendidikan sekuler yang berasaskan kurikulum barat telah pun diperkenalkan di Burma. Namun, tidak semua berpeluang untuk mendapatkan pendidikan tersebut dan hanya terhad kepada golongan elit di Burma sahaja pada abad ke-19. Semasa penjajahan British di Burma, British telah menubuhkan beberapa sekolah seperti Sekolah Vernacular di Tarawadi, Sekolah Tinggi di Rangun, Kolej Rangun dan program pengajaran seni serta undang-undang. British turut mewujudkan sebuah universiti iaitu University Rangun yang mengikut model Oxbridge dan mengandungi beberapa kolej seperti Kolej University dan Kolej Judson. Sebelum kedatangan Spanyol di Filipina, pendidikan di Filipina adalah bersifat tidak formal, disampaikan secara lisan dan lebih kepada kemahiran hidup serta budaya masyarakat setempat. Kedatangan Spanyol pada abad ke-16 di Filipina. Spanyol memperkenalkan pendidikan formal. Sekolah diasaskan oleh Mubalik etnik dan hanya terbuka kepada anak-anak golongan kaya. Kurikulum pula berfokuskan kepada agama, bahasa Sepanyol dan asas kemahiran. Sistem sekolah awam pada tahun 1863. Setiap bandar iaitu pueblo diwajibkan ada sekolah rendah untuk lelaki dan perempuan. Bahasa Sepanyol dijadikan bahasa pengantar. Pendidikan tidak sepenuhnya percuma dan bersifat keagamaan. Seterusnya, terdapat Manila Normal School yang ditubuhkan pada tahun 1865 untuk melatih guru-guru tempatan. Terdapat Jesuit yang memainkan peranan penting termasuklah menubuhkan Ateneo Municipal sebagai persediaan ke arah pendidikan tinggi. Pendidikan menengah diperkenalkan di bandar besar seperti Manila. Terdapat pelajar cemerlang dari sekolah rendah yang masuk ke colleges Elite seperti Colegio de San Juan de Letran dan Colegio de Santo Tomas. Kurikulum pula merangkumi bahasa Latin, logik, falsafah dan teologi. Yang terakhir, pendidikan tinggi berfokuskan kepada aspek teologi, undang-undang dan kesusasteraan. Terdapat dua institusi utama iaitu University de Santo Tomas yang ditubuhkan pada tahun 1611 dan Colegio de Santos. Institusi-institusi ini dihaskan kepada anak-anak penjajah dan golongan elit serta mereka yang ingin menjadi pendeta atau pegawai kerajaan. Sebelum penjajahan Perancis, pendidikan di Vietnam adalah berasaskan konfusionisme. Sekolah kampung dikendalikan oleh cendekiawan konfusion untuk melatih pelajar yaitu cutu atau situ bagi jawatan kerajaan seperti birokrat dan mandarin Terdapat juga sekolah wilayah kerajaan dan kolej Ampaya, Kota Tg, tetapi majoriti pendidikan berlaku di sekolah kampung. Pemeriksaan awam kurang bergantung kepada keturunan, tetapi akses pendidikan masih terhad kepada minoriti. Golongan miskin sukar mendapat pendidikan, namun setengah kampung terdapat dana iaitu Hotdin untuk membantu pelajar yang berpotensi. Ciri-ciri sistem pendidikan Confucian Pendidikan tidak sepenuhnya elit tetapi tetap mengekalkan hierarki kuasa dan status Walaupun adat membenarkan golongan bukan elit belajar, sistem ini tetap memperkukuhkan struktur sosial sedia ada pada zaman penjajahan Perancis iaitu selepas tahun 1861. Perancis membuka sekolah iaitu Pignal di untuk mengajarkan bahasa Perancis kepada orang Vietnam dan sebaliknya. Hal ini bertujuan untuk melatih juru bahasa bagi golongan tentera. Terdapat Pedal Mubalik yang juga membuka sekolah swasta iaitu di Andan Saigon. Sistem pendidikan sekular dan moden yang baru telah beransur-ansur menguasai berbanding dengan sistem pendidikan agama dan tradisional. Hal ini justru telah melahirkan nasionalis yang berpendidikan di luar negara. Sebagai contoh di Filipina iaitu Jos Rizal. Beliau amat kecewa dengan sistem pendidikan di Filipina yang dikuasai oleh para paderi Spanyol yang bersifat diskriminatif terhadap pelajar Filipina. Tahun 1882, beliau mendaftar di University Central di Madrid dengan mengambil dua kursus, falsafah dan persuratan. Menjadi titik permulaan Jos Rizal memimpin nasionalisme Filipina secara aktif apabila beliau menulis esei nasionalis bergabung dengan kumpulan reformasi Spanyol dan menerbitkan beberapa karya. Seterusnya, tahun 1885, beliau pergi ke Paris untuk memperolehi lebih banyak pengetahuan dalam bidang oftalmologi. Tahun 1886, beliau pergi ke Heidelberg, kemudian tiba di Leipzig. George Rizal memilih untuk tinggal di Jerman lebih lama kerana ingin melanjutkan pelajaran dalam bidang sains dan bahasa, memerhati keadaan ekonomi dan politik negara Jerman serta bergaul dengan saintis dan ulama terkenal. Semasa di Jerman, Jose Rizal mendapati masyarakat sangat menghargai kebebasan bersuara, pendidikan dan perpustakaan. Oleh itu, di Madrid dia mula menulis Noli Me Tangere yang menjadi pencetus kebangkitan bangsa yang diterbitkan di Berlin. Ia memberi mesej bahawa reformasi hanya boleh dicapai melalui pendidikan. Salah seorang tokoh penting dari Vietnam yang mendapat peluang pendidikan di luar negara ialah Phan Bo Chau. Beliau menyedari bahawa satu-satunya cara untuk mencapai kemerdekaan adalah meningkatkan tahap intelek rakyat dan mengukuhkan potensi negara. Tahun 1904, beliau membentuk sebuah organisasi revolusi bernama Duy Tan Hoi, Persatuan Pemodenan. Organisasi ini bertujuan menghantar para pelajar Vietnam untuk belajar di Jepun. Dari 1905 hingga 1908, beliau tinggal di Jepun di mana beliau menulis risalah politik yang menyeru kemerdekaan di Vietnam daripada penjajahan Perancis. Pada tahun 1907, Pan Boy Chow memperoleh inspirasi dari sebuah bangsa Asia yang menjadi bangsa moden yang telah mengilhami gerakan-gerakan nasionalis Asia setelah kemenangannya atas Rusia dalam Perang Jepun-Rusia tahun 1904 hingga 1905. Selepas Jepun menekan gerakan Dongdu, beliau berpindah ke China. Kemudian, beliau berhubung dengan gerakan reformasi dan revolusi China serta berhubung rapat dengan tokoh-tokoh seperti Sun Yat-sen dan pelajar revolusi Asia Timur yang lain. Hal ini untuk belajar mengenai politik moden, teknologi barat, struktur negara moden dan menyebarkan risalah kebangsaan. Semasa Pan Bo Chow di luar negara, beliau banyak menulis karya seperti Vietnam Vong Quy Se, Sejarah Kehancuran Vietnam, Kandungan buku ini adalah menyeru kebangkitan menentang Perancis dalam kalangan rakyat Pendedahan idea-idea mengenai ideologi kebebasan dan demokrasi daripada barat menyebabkan berlakunya gerakan nasionalisme di Thailand. Pendedahan tersebut dikaitkan dengan pembaharuan dan gaya pemerintahan yang dilakukan oleh Raja Chulalongkorn. Semasa Raja Chulalongkorn memerintah, baginda telah menghantar pelaut ilmu ke luar negara bagi menerima pendidikan barat. Hasilnya, terdapat segolongan pelajar muda yang telah terpengaruh dengan ideologi kebebasan demokrasi daripada Barat. Mereka telah terpengaruh dengan ideologi kebebasan demokrasi daripada negara Barat seperti England, Perancis dan Switzerland. Selain itu, mereka turut terdedah kepada idea-idea Barat seperti liberalisme, sosialisme, hak asasi manusia dan kebebasan individu. Penerimaan pendidikan barat tersebut menyebabkan mereka beranggapan bahawa institusi monarki tidak lagi relevan dan seluruh rakyat berhak untuk memilih kerajaan mereka sendiri. Mereka beranggapan bahawa institusi monarki akan membawa kepada kemerosotan dan perubahan yang dilakukan bakal memberikan kemajuan kepada negara Thailand. Oleh hal yang demikian, kewujudan idea-idea baharu daripada golongan berpendidikan barat menyebabkan wujudnya gerakan nasionalisme di Thailand. Perkembangan tersebut telah menjadi pembinaan asas kepada gerakan nasionalisme di Thailand hingga berlakunya revolusi Thailand 1932 di negara tersebut. Penggerak nasionalisme di Asia Tenggara telah melaksanakan penerapan semangat nasionalisme melalui bidang pendidikan dan melalui media cetak seperti buku, surat kabar dan majalah. Di Vietnam, tokoh seperti Pan Bao Chau, Pan Boi Chau dan Pan Chau Trinh telah menjadikan pendidikan sebagai alat utama untuk membangkitkan kesadaran rakyat terhadap penjajahan Barat. Melalui gerakan duitan, mereka melaksanakan tiga perkara utama yang pertama pembangunan pengetahuan rakyat, yang kedua penyelesaian semangat rakyat, dan yang ketiga penjagaan kebajikan rakyat. Mereka giat membuka sekolah dan menyebarkannya ke seluruh Vietnam. Usaha ini telah menyemarakkan semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat di Vietnam. Sementara itu di Filipina, tokoh nasionalis seperti Jose Rizal telah menubuhkan organisasi yaitu Kampanismo untuk memupuk pendidikan patriotik. Beliau menghasilkan karya seperti Noleme Segere yang mengkritik pemerintah kolonial Spanyol dan gereja. Tulisan-tulisannya ini telah membangkitkan semangat rakyat sehingga membawa kepada pemberontakan besar dan akhirnya menyebabkan beliau dihukum mati. Sistem pendidikan pada abad ke-19 telah membuka ruang kepada kemunculan gerakan nasionalisme di Asia Tenggara. Pendidikan telah menyedarkan rakyat tentang penindasan penjajah dan mendorong mereka menuntut kebebasan serta keadilan. Tokoh nasionalis menggunakan pendidikan untuk menyebarkan semangat cinta akan negara dan menanam nilai perjuangan. Jelaslah bahawa pendidikan menjadi asas penting dalam mencetuskan kebangkitan nasionalisme di rantau ini.